Assalamualaikum saudara. Saya Uncle Noor. Pada kali ini saya akan memberi sedikit penjelasan tips dan cara bagaimana kita hendak menggunakan wood stain. Jadi apakah itu wood stain? Wood stain adalah bahan pewarna yang kita gunakan untuk mewarnai sesuatu kayu atau perabot dalam projek kita. Jadi kalau kita menggunakan wood stain sahaja, wood stain tidak akan memberi perlindungan yang kuat. Contohnya kalau kita hendak memberi warna ke atas meja makan kita, contohkan ke atas kursi kita atau sebagai contoh, kalau kita memberikan warna wood stain ke atas meja makan kita, maka tidak mencukupi kerana bahan pewarna tidak memberi perlindungan yang cukup, yang kuat untuk meja makan kita. Oleh kerana kita selalu kerap menggunakannya, kita ada bahan-bahan yang makanan-makanan yang panas, periuk yang panas yang kita letakkan ke atas meja makan. Jadi kalau sekadar kita memberi warna belum cukup. Jadi kalau kita menggunakan warna untuk projek-projek kita yang lain seperti ukiran ke, ataupun picture frame kayu, ataupun meja-meja kecil hujung di bilik tidur, end table katakan, kalau kita hendak menggunakan linseed oil ataupun wax stain yang dah ada warna, dibolehkan untuk memberi kecantikan kepada kayu itu. Tidak dinafikan kalau kita menggunakan linseed oil dan wax, dia akan lebih menyelahkan ira-ira kayu, lebih menampakkan keaslian kayu itu. Tetapi kalau kita hendak mewarnai kerusi, meja makan atau perabot-perabot lain yang kerap dan selalu kita gunakan, kalau sekadar kita memberikan warna belum cukup memberi perlindungan ke atas projek kita itu. Jadi kita perlu ada lapisan filem lagi ke atas warna wood stain kita itu. Perlukah kita menggunakan wood stain? Kalau kayu kita cantik, contohnya kalau kita membeli kayu nyatuh, kalau ia nak mengekalkan warna kayu nyatuh yang asal, yang asli, dia suka melihat warna kayu nyatuh yang asal cantik, teruskan, tak perlu kita tambahkan wood stain, warna yang lain ke atas kayu nyatuh itu. Begitu juga kalau kita membuat projek kita dengan kayu getah, contohnya kan, kita suka kepada ira-ira kayu getah yang cantik tu, yang putih tu, dan ia sekata, dan kita nak ia kelihatan asli, cukup sekadar kita memberikan lapisan clear katakan, untuk mengekalkan warna asal itu. Di sebaliknya, kalau kita menggunakan kayu palette katakan, kayu palette ni banyak kayu recycle, tak menjaminkan warna yang sekata dan seragam. Jadi kalau kita hendak mengekalkan warna kayu palette yang asal pun tidak mengapa, terpulang pada cita rasa masing-masing. Tapi kalau kita rasa kita perlu merubahkan warna supaya ia sekata dan seragam, maka ketika itulah kita menggunakan wood stain. Contoh kita nak menyeragamkan kayu, kita menggunakan toner. Toner adalah sejenis wood stain yang kita gunakan untuk menyeragamkan kayu sebelum kita memulakan proses kemasyafan kita. Kemudian kalau kita hendak menukar sesuatu warna ke atas kayu itu, katakan kita tidak suka dengan warna kayu getah katakan, sebagai contoh, ia kelihatan putih dan kita tak suka kayu getah, kita suka warna kayu nyatuh ataupun kayu merbau. Sebaliknya, kayu nyatuh lebih merah, begitu juga kayu merbau lebih merah. Jadi kita boleh meniru dengan menggunakan wood stain itu, kita merubahkan color warna kayu getah itu kepada kayu merbau. Sebagai contoh, dia ada kemerahan sedikit. Fungsi ketiga yang kita hendak menggunakan wood stain, untuk melihatkan supaya perabot kita tu lebih antik katakan, hendak ia kelihatan terlebih tua. Jadi kita hendaklah menggunakan wood stain juga. Dalam dunia sekarang terdapat dua jenis bahan pewarna
yang kita gunakan untuk membuat wood stain ya, iaitu salah satu cabang cat ya. Yang pertama ialah pigment stain. Yang kedua ialah dye stain. Jadi saiz pigment stain ni adalah lebih besar daripada dye stain ya. Saiz pigment stain adalah seperti 0.1 mikron sehingga 30 ataupun 40 mikron ya. Sama juga 1 mikron sama juga dengan 0.0001 mm ya. Sangat-sangat kecil ya. Bayangkan 1 mm berapa ya. Dye stain ni saiz dia lebih kecil ya. Dia mampu larut dalam resin ataupun solvent, mampu menyerap terus ke dalam kayu ya, ke dalam fiber kayu, jauh ke dalam ya. Tidak seperti pigment stain yang hanya dapat hinggap di permukaan dan di celah-celah rongga sahaja ya. Jadi apa maksudkan pigment stain ya? Pigment tu dari segi bahasa Melayu atau bahasa Indonesia ni bermaksudnya pigment itulah debu. Zaman dulu asal usul pigment, orang menggunakan warna-warna pigment ialah mereka ambil daripada bumi ya. Contohnya ambar, siana, okar. Contohnya, jadi orang telah menggunakan pigment stain ni sudah lama ya. Cuma sekarang masih lagi ada orang menggunakan yang secara pigment secara natural, dan ada juga sekarang orang telah develop secara chemical, secara sintetik mengeluarkan pigment stain ya. Jadi pigment stain perlukan medium ya, supaya dapat membawa debu-debu pigment yang warna ini ke dalam sesuatu perabot, satu kayu ya. Dia perlukan ada medium. Kalau dia sendiri tidak boleh apply ke atas kayu. Jadi medium sebenarnya, pigment-pigment ni kita telah belajar ya. Bahan-bahan pewarna ni kita dah belajar daripada zaman persekolahan lagi. Contohnya kalau kita menggunakan color pencil katakan ya. Dalam color pencil medium dia apa? Lead. Jadi diorang di kilang dia akan campurkan pigment-pigment warna, contoh pigment-pigment warna merah dalam lead yang keluarkanlah pensel warna merah contohnya ya. Kalau kita seorang pelukis, kita menggunakan oil paint ya. Jadi mereka campurkan pigment-pigment warna dalam asas minyak tu. Jadi pelukis itu akan menggunakan oil paint dalam lukisan-lukisan canvas. Lagi contoh seperti watercolor katakan ya. Jadi menggunakan debu-debu pigment ke dalam air itu. Jadi air, minyak adalah sebagai bahan medium untuk bahan-bahan pigment itu. Bahan pewarna kedua yang kita gunakan untuk pembuatan wood stain adalah dye stain. Dye stain ni kita telah menggunakan juga masa kita di zaman persekolahan tanpa kita sedari ya. Contohnya kalau kita menggunakan magic color contohnya ya. Contohnya warna merah katakan kita cuba lukiskan apa-apa sahaja garisan contohnya ke atas drawing paper kita dengan warna merah tu. Kemudian kita ambil pensel warna katakan kita lukis ke atas kertas lukisan kita tu bersebelahan dengan magic color tu. Kemudian kita cuba ambil pemadam ya. Kita cuba hilangkan warna merah tu daripada pensel warna merah itu. Kita boleh melakukannya. Kita boleh memadamkan warna merah daripada pensel warna merah itu. Sebaliknya kita cuba padamkan warna merah daripada magic color. Tak boleh kan? Inilah contohnya dye stain Mereka menggunakan dye stain dalam membuat magic color. Bahan medium dia adalah thinner solvent. Dimasukkan dalam pen tu. Pen magic color. Dalam kilang-kilang pembuat wood stain ni, mereka boleh bercampurkan pigment stain, mereka boleh menggunakan dye stain, atau mereka mencampurkan kedua-duanya sekali pigment dan dye dalam sesuatu wood stain itu
Jadi kita janganlah kita takut tentang hendak menggunakan warna ya. Kita hendaklah menganggapkan wood stain adalah satu perkara yang mudah. Seperti memasak contohnya kan. Kita hanya perlu faham dia punya sifat dan bentuk supaya kita lebih memahami dan lebih mudah kita menggunakannya. Kita kena selalu praktis. Orang putih kata practice makes perfect. Janganlah kita praktis ke atas perabot kita. Kita ambil sekeping kayu dan kita cuba menggunakan warna dan campur-campur warna ya. Kita anggap kemasiapan kayu satu perkara yang mudah seperti memasak kan. Contohnya jangan kita takut ya. Jadi tuan-tuan, di dalam pasaran ya, di Malaysia ataupun di Indonesia terdapat berbagai-bagai jenis wood stain yang telah dicampur di dalam berbagai-bagai medium untuk digunakan dalam industri kayu. Contohnya kita ada gel stain ya. Gel stain ini adalah pigmen warna tu telah dicampurkan dalam medium gel ya. Jelly ya. Macam agar-agar senang digunakan ya. Kemudian kita ada glaze stain ya. G stain. G itu adalah glaze stain ya. Jadi bahan-bahan medium yang digunakan dalam glaze stain ni adalah campuran minyak ya. Terdapat linseed oil dalam dia. Kalau kita nak perabot kita kelihatan antik seperti semula jadi ya, kita eloklah kita menggunakan glaze stain ya. Jadi cara menggunakan glaze stain ialah kita sapu ataupun kita spray. Dalam industri mereka menggunakan spray wipe, yakni mereka spray dahulu kemudian mereka sapu. Mereka kasih bersihkan dengan kain ya. Kemudian kita ada varnish warna honey pine ya. Kemudian dia ada timber fresh ya. Timber fresh exterior interior varnish for wood. Jadi kalau dia ada sebutkan wood stain varnish ke wood stain polyurethane ke, dia sebenarnya warna itu di dalam lapisan. Kemudian kita ada dye stain ya. Dalam industri di Malaysia banyak mengeluarkan dye stain dalam NGR, wood stain maple ataupun mereka mengatakan solvent stain ya. Jadi bila NGR wood stain ni hanya adalah menggunakan dye stain. Jadi dye stain ini kita adalah digunakan untuk kita menyeragamkan kayu. Contoh apabila kita hendak menggunakan toner katakan kita hendaklah kita menggunakan dye stain ya. Kemudian kita ada ni spray can biasa dalam DIY ni dah ada warna ya, Indian rosewood. Bila kita spray saja terus dapat lapisan. Tapi warna tu ada di dalam lapisan ya. Kalau kita hendak perabot kita kelihatan cantik semua syarikat kilang-kilang yang besar ya, mereka memberi warna ke atas kayu dan warna itu melekat ke atas muka dan dia akan masuk ke dalam rongga-rongga ya. Jadi kebanyakan kilang perabot menggunakan warna ke atas kayu Ada beza ya. Kalau kita menggunakan varnish ataupun cat-cat warna itu ada di dalam lapisan. Jadi kita bolehlah menggunakan dua-dua kaedah ni mengikut cita rasa masing-masing. Jadi kalau tuan-tuan nak perabot kelihatan lebih cantik ya, hendaklah kita memberikan warna ke atas kayu. Tak dapat dinafikan, tak dapat dielakkan. Kalau kita hendak perabot kita kelihatan cantik, maka terpaksalah kita membuat prosesnya lebih ya. Kita hendaklah kita spray atau kita sapu dulu warna ke atas kayu kita. Kemudian barulah kita taruh base coat dan top coat selepas kita telah taruh warna ke atas permukaan kayu.
Ini adalah dia punya sekuen dia. Kalau kita sekadar untuk buat projek sendiri ya, projek DIY, dan kita hendak membuat projek kita dengan secara yang ringkas, maka bolehlah kita taruh kita sapu varnish yang telah ada warna ke atas dia ya. Ada satu lagi contoh wood filler. Ini adalah untuk kita memberikan perlindungan ke atas lubang-lubang di dalam kayu-kayu kita, seperti lubang-lubang bubuk ataupun masa production punya gap, ada gap-gap di dalam kita punya perabot itu, ada kesan cala-cala, kita boleh menggunakan wood putty. Ini wood putty natural dalam pasaran. Ada juga wood putty, wood filler yang dah ada wood stain di dalamnya. Contohnya kita ada wood filler nyatuh katakan, maka kita punya wood filler ni ada kelebih merah sikit Kita tak tekanlah kita nak taruh wood filler warna putih ke atas projek-projek kayu nyatuh kita kan. Kemudian satu lagi dalam pasaran yang saya tidak ada sampel di sini adalah wood grain filler. Wood grain filler ni adalah kita gunakan untuk memberi untuk menutup ira-ira di dalam kayu kita, supaya dia permukaan perabot kita itu akan menjadi flat macam piano contohnya ya. Jadi kita ada orang kata piano finish macam orang buat French polishing Jadi kita menutup dulu ira-ira kita dengan wood grain filler. Jangan salah faham dengan wood filler. Kalau kita nak menutupkan lubang-lubang cacat seperti bubuk, kita menggunakan wood filler. Tapi kalau kita nak menutupkan ira-ira kayu kita, contohnya kalau di Malaysia kita menggunakan kayu getah contohnya, ataupun kayu nyatuh dia punya ira dia adalah tak terlampau kecil, tak terlampau besar, maka sesuailah kita menggunakan wood grain filler Tapi kalau kita ada kayu-kayu yang tidak ada ira, contohnya ira dia terlampau kecil, tak perlulah kita hendak menggunakan wood grain filler. Contohnya kayu jelutung ataupun kayu cengal kayu ini tidak ada grain ni tidak kelihatan langsung terlampau halus maka wood grain filler payah nak kita menutupkan ira-ira yang terlalu kecil itu Jadi saudara penggunaan wood stain ini bergantung pada citarasa masing-masing Tidak ada satu warna yang sesuai, yang khusus ataupun yang paling baik. Ia semua bergantung pada citarasa masing-masing Mungkin tuan-tuan rasa perlu menggunakan wood stain atau tanpa menggunakan wood stain Jadi apabila tuan-tuan telah membuat keputusan nak mencuba sesuatu warna dalam wood stain, maka keputusan telah dibuat maka tidak boleh kita berpatah balik Jadi pilihlah warna yang sesuai dan bahan jenis apa wood stain yang paling sesuai, yang mengikut citarasa tuan-tuan Jadi sebagai disclaimer saya tidak ada promote barang-barang ini, tidak siapa sponsor saya. Saya hanya berguna barang-barang ini oleh kerana saya biasa menggunakannya. Jadi saya tidak akan promote sesuatu jenama Tuan-tuan bebas menggunakan apa-apa jenama yang tuan-tuan fikir sesuai dan tuan-tuan lebih percaya brand tersebut Jadi saya juga bukanlah seorang yang profesional Saya hanya seorang wood finisher yang dah berpengalaman beberapa tahun Jadi saya ingin berkongsi ilmu, dan jika ada persoalan yang tuan-tuan boleh tanya dalam ruangan komen Dan harap kita akan bertemu lagi di siri yang akan datang, begitu di mana saya akan membuat demonstrasi dengan penggunaan wood stain yang sesuai Jadi di dalam siri tersebut kita akan menggunakan wood stain dalam warna pilihan, dan kita juga akan belajar menggunakan lapisan terakhir iaitu top coat dalam kaedah spray dan juga dengan kaedah brush Jadi sama-samalah kita sertai dalam
siri yang akan datang. Hingga kita berjumpa lagi ya. Sekian.